Bolehkah orang tabung masjid buat guna buat untuk parking untuk imam? Boleh lah untuk imam, itu untuk masjid. Faham? Tak bolehnya guna buat parking untuk orang yang tak mari masjid. Faham? Nah, tak boleh. Sebab tu kebajikan, guna untuk segala kebajikan kembali kepada masjid boleh. Kita tak boleh nak patuah, saya bukan ahli patuah, bukan mufti. Kita baca patuah-patuah ulama. Nah, patuah-patuah ulama mutaakhiri, segala hal yang kebajikan itu balik kepada masjid, maka boleh di antaranya petugas masjid. Faham? Sebab tu petugas masjid dia boleh buat satu ruang di belakang untuk letak baju dia dan sebagainya. Faham lagi? Tapi orang tak ada kena dengan masjid nak buat tempat letak baju sini, tak boleh. Faham? Cuma dalam nak buat sesuatu itu tak boleh mengambil ruang orang yang solat. Faham? Tak boleh. Walaupun muntah imam nak ambil ruang orang solat, tak boleh. Nah, kerana itu wakaf.